tiga yang dipamerkan trio emas. Jari yang diberikan dimulakan oleh Skor Project bergerak terus menggunakan Nur Haikal yang berfungsi naik ke atas. Sepakan percuma awal di bawah satu minit. Asakan yang dilakukan oleh Daniel Ame. Jodar Takzim. Gerak yang cuba diatur. Daniel Ame turning yang cukup baik. Mendapatkan Ramadan. Tolakan semula kepada Daniel Ame. Gerak tersusun daripada Jodar Takzim. Ramadan. Masih lagi Ramadan dengan satu peluang. Mengukir satu jaringan. Kualiti dari Ramadan dikawal, dihantar. Ledak kaki kiri. Pergerakannya diekori rapat oleh Haikal yang ada Nurazin. Daniel Ame yang datang dekat untuk memberikan bantuan. Ramadan yang segera mengeluarkan bola. Daniel Ame. Ramadan dengan satu lencongan. Biarkan kepada Daniel Ame untuk mendapatkan Ramadan. Ramadan ke sebelah kanan. Cuba melepasi Tamota. Gemata dan berada di landasan yang betul. Gabriel Nistelrooy. Gabriel Nistelrooy. Dengan cukup baik. Dalam cuba untuk mendapatkan Hazim. Kawalan baik daripada Daniel Ame. Cuba melepas. Oleh Adam Haris. Daniel Ame. Lencungan baik. Ditumpuk keluar oleh Nabil. Halif Mutalib. Ketengah untuk Daniel Ame. Bola itu. Dadaan baik daripada Daniel Ame. Mendapatkan Alif yang berada di sebelah kanan. Mereka terlalu kuat untuk dikejar. Ajuan yang berjaya dibaca oleh Jodar Takzim. Tolakan yang berjaya dibaca namun masih lagi untuk Jodar Takzim. Ramadan. Nabil Lee. Terlepas penguasa. Mengikut jejak. Akhir Zaidi. Skuad projekan keuntungan kepada pasukan. Cuba menukar arah gerak laluan Daniel Ame. Sasarkan Haikal Rahim. Turning back daripada Daniel Ame. Haikal Sah. Pada Daniel Ame. Lambungan tinggi ke Ramadan dengan satu peluang. Cukup teliti Daniel Ame. Mendapatkan Ramadan. Percubaan yang melantun. Daripada Daryl Syam. Perlu berhati-hati untuk tidak memberikan penguasaan Daniel Ame. Untuk Jodar Takzim. Adam Nurazin. Gerak daripada pasukan Skor Project. Adli antara yang terlibat. Harith. Skor Project. Daniel Ame. Ramadan. Gerakan masuk ke tengah. Daniel Ame. Ramadan. Nistelrooy. Kembali Nistelrooy. Hantaran kepada Daniel Ame. Gabriel Nistelrooy. Daniel Ame. Ramadan. Ramadan Saiful. Nabil Ramli. Yang sudah dua kali tertewas. Nistelrooy. Masih lagi Daryl Syam. Nistelrooy. Dengan peluang. Hantaran pendek. Sebelum hari ini Gabriel Nistelrooy lebih banyak mengumpan rakan-rakan. Ramadan. Tamoteran. Daniel Ame. Skill yang dilakukan oleh Daryl Syam. Tenang saja menghantar. Daniel Ame. Lolos ke kolam pemain-pemain muda. Tempoh hari hat-trick ketika menentang Sabah.
Adakah situasi yang berjaya dihadang Gabriel Nistelrooy? Dan Lame antara Alif Muttalib antara lulus bijak dengan satu lagi percubaan. Antara lulus yang cukup bijak si antara yang sedang dipersiapkan sepakan percuma Scott Project. Ketinggalan dengan tambahan dua jaringan. Sekali sepakan percuma Najmuddin Aziz.